Hai, Assalamualaikum, what's up gang? Bertemu lagi kita dalam product review. Hari ni Mi nak buat review tentang EcoFlow. Ha, mari satu, agak-agak korang. Okay, tepat sekali, Mi akan buat review tentang EcoFlow River 2 Pro. Tanpa melengahkan masa, jom kita start. River 2 Pro mempunyai 3 AC socket, 4 USB port, 3-nya terdiri daripada USB-A dan 1 USB-C. 1 car charger. Di bahagian tepi pula terdapat 2 cooling fan pada kiri dan juga kanan River 2 Pro. River 2 Pro mempunyai real-time display pada bahagian hadapan. Informasi yang kita akan dapat iaitu input watt, output watt, battery percentage dan juga usage hours left. Alright, pada bahagian belakang pula terdapat wall socket dan juga socket untuk kita menggunakan solar charging dan juga car charging. Bateri kapasiti untuk River 2 Pro adalah 768 Wh bersamaan dengan 240,000 mAh. River 2 Pro menggunakan LFP battery chemistry. Seberapa besar 240,000 mAh ni sebenarnya? Kalau kita charge Opola fan battery yang berkapasiti 10,000 mAh, kita boleh charge dia sehingga 24 kali. Kepada korang yang menggunakan NatureHide Pulse Switch Lite, bateri kapasiti adalah 1,200 mAh. So korang boleh charge korang punya lampu ni sehingga 200 kali. Ah, memang bersinar lah kemah korang daripada pagi sampai ke malam. Untuk average phone yang mempunyai 5,000 mAh battery capacity, korang boleh charge phone korang sehingga 48 kali. Korang tak perlu risau kekurangan bateri untuk buat TikTok video. Kepada mereka yang suka direct charge diorang punya Opola fan, korang agak-agak berapa lama yang River 2 Pro ni boleh supply power dekat kipas korang? Ha, tu dia, 83 jam. Korang perhatikan dekat skrin tu belah kiri sekali. Korang boleh charging up korang punya power station ni menggunakan 4 cara, iaitu USB-C, solar power, car charging dan juga wall socket yang mengambil masa sebanyak 70 minit sahaja. Terlalu banyak features yang korang boleh buat hanya menggunakan apps EcoFlow saja, seperti AC charge speed ni. Korang boleh kurangkan atau naikkan speed. Selain daripada itu, dia juga ada X-Boost punya control. Let's say kalau korang nak matikan atau hidupkan, boleh menggunakan app sahaja. Kita juga boleh mengawal unit timeout untuk River 2 Pro ni. Let's say kalau korang letak 5 minit dan selama 5 minit itu jika tidak digunakan, River 2 Pro ini akan mati dengan sendirinya. Kita juga boleh mengawal screen timeout. Let's say kalau korang tak nak screen tu terlampau lama hidup, korang boleh set hanya menggunakan app sahaja. Jika ada update yang terbaru, firmware perlu diupdate. Konklusi untuk power station ni memang sangat-sangat padu, mempunyai kapasiti bateri yang besar. Dia juga fast charging, hanya dalam 70 minit saja dah siap charge. Dia juga mempunyai 5 tahun waranti dan juga mendapat certificate daripada Turf Rhineland. Jika korang berminat dengan River 2 Pro ini, boleh tekan link dekat bawah dan jangan lupa korang boleh komen next product apa yang Mi patut buat. So, thank you for watching. Have a good day and see you on the next video.